Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Ribuan terima kasih diucapkan kepada semua yang hadir untuk program webinar kali ke-11 kita pada hari ini. Saya Juhaizah Talib, pegawai penyidik daripada Pusat Pelestarian Alam Sekitar dan Security Air atau lebih dikenali sebagai IPASA. Hari ini saya ditugaskan untuk menjadi moderator bagi program webinar yang merupakan salah satu aktiviti di bawah projek Global Challenge Research Fund atau sikatannya GCRF. Tajuk perkongsian yang akan disampaikan hari ini adalah Pencemaran Mikroplastik di Sungai, Punca dan Kesan yang akan disampaikan oleh Profesor Ingenier TS Dr. Sri Shivadasan. Sebelum kita mendengar kupasan beliau mengenai tajuk di atas, Izinkan saya untuk memperkenalkan beliau secara ringkas. Prof Dr Sri Shivadasan atau lebih dikenali dengan panggilan Prof Sri menerima ijazah PhD dalam bidang kejuruteraan alam sekitar daripada University of Newcastle upon Tyne, UK pada tahun 2006. Sebelum beliau menerima PhD, beliau merupakan graduan UTM sejak peringkat diploma, ijazah dan ijazah sarjana. Beliau kini merupakan seorang profesor di Fakulti Razak Teknologi dan Informatik UTMKL. Beliau adalah salah seorang fellow IPASA yang aktif dan merupakan ahli teknologi profesional yang berdaftar dengan Lembaga Teknologi Malaysia MBOT, seorang jurutera profesional daripada Lembaga Jurutera Malaysia BEM dan juga seorang jurutera kimia bertauliah UK. Bidang khusus penyelidikan beliau meliputi kejutaan alam sekitar, rawatan air sisa, rawatan biologi, Pencemaran sisa industri seperti larut lesapan dari tapak pelupusan sampah sanitary landfill, pencemaran anaerobik, proses pengoksidaan lanjutan, mikroplastik dan rawatan air. Tanpa melenggahkan masa lagi, saya menjemput Prof. Sri untuk menyampaikan perkongsian beliau. Dipersilakan. Terima kasih Dr. Dua Aizah. Let me share my slide. Nampak, ya? slide saya. Nampak, Prof. Nampak, Prof. Nampak Prof. Okey. Uh, terima kasih kepada Dr. Juhaiza atas pengenalan tadi. Sebenarnya saya mempunyai nama yang panjang. Mungkin sukar disebut. Uh, just call me Sri. Okay. Uh, salam sejahtera dan selamat tengah hari kepada semua. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada IPASA UTM yang sudi memberikan saya peluang untuk berkongsi sedikit mengenai tajuk perbincangan hari ini iaitu pencemaran mikroplastik di sungai. Saya cuba ringkaskan dan memberikan maklumat secara umum uh, tidak banyak fokus kepada technical aspect of the mikroplastik yang kini menjadi satu topik yang hangat, yang menarik eh, di kalangan para penyelidik di seluruh dunia. Uh, di Malaysia juga ramai yang uh, mengkaji uh, mengenai mikroplastik uh, sejak beberapa tahun yang lepas dan ia menjadi menarik uh, sesuatu yang menarik uh, bagi banyak uh, ramai penyelidik di Malaysia maupun di luar negara. Semoga uh, apa yang saya sampaikan hari ini memberi sedikit uh, maklumat atau ilmu uh, kepada para hadirin. Saya sendiri sebenarnya saya sendiri sedang explore mengenai mikroplastik ini dan mula berminat setahun lepas. Jadi ada sedikit kajian yang kita lakukan dan saya ingin berkongsi dengan para hadirin. Manusia dan plastik. Seperti yang kita tidak Uh, kita tahu, uh, uh, kita tidak boleh dipisahkan uh, kerana ramai uh, di antara kita bergantung kepada penggunaan plastik dalam uh, kehidupan seharian kita. Saya rasa hampir semua orang uh, uh, memegang uh, setiap hari barang-barang uh, yang berasal daripada plastik. Mungkin ketika ini pun tuan-tuan uh, sedang memegang telefon bimbit. So uh, boleh dikatakan setiap rumah pasti mempunyai barangan plastik kerana uh, kelebihannya uh, tahan lama, murah uh, menjawabkan ia menjadi pilihan uh, masyarakat kita. Tidak kurang juga uh, ramai menganggap uh, penggunaan uh, bahan plastik ini sebagai suatu isu yang remeh. Huh? Uh, Uh, yang kata small matter lah kan uh, sehingga kan mereka membuang sampah merata-rata uh, uh, bukan di tempat uh, yang sepatutnya however ramai tidak uh, menyedari uh, bahawa uh, plastik ini adalah musuh senyap eh uh, ataupun dalam bahasa inggris dipanggil silent enemy kepada manusia dan ia boleh membunuh jadi uh, hari ini saya akan kongsikan sedikit maklumat uh, mengenai mikroplastik bahaya uh, mikroplastik uh, kepada alam sekitar dan juga kepada manusia jenis-jenis uh, mikroplastik uh, sumber atau punca mikroplastik ini uh, di alam sekitar uh, terutamanya di sungai dan apakah kesan mikroplastik ini kepada uh, kepada alam sekitar dan manusia Jadi penjanaan sisa pepejal di Malaysia kalau kita lihat dianggarkan eh, 14 juta tan sampah setahun akan eh, dikutip pada tahun 2022 tadi. Jadi anggaran penjanaan sisa pepejal tahun 2022 ni adalah dianggarkan sebanyak 38 ribu tan eh sehari ya eh, tuan-tuan. Jadi 50% 15% daripada penjana sisa perhujan ini adalah plastik. Ia bersamaan dengan lebih kurang 6,000 tan plastik sehari. Cuba bayangkan tuan-tuan uh, betapa banyaknya uh, plastik yang kita hasilkan setiap hari. Penggunaan plastik oleh rakyat Malaysia ada 16.8 kilogram. Hampir 17 kilogram per kapita dalam tahun 2020. Itu merupakan suatu uh, suatu uh, nilai yang agak tinggi. Kalau kita lihat 17 kilogram uh, per seorang pada tahun 2020. Uh, so this is a very uh, alarming, uh, a very big concern in in our country. And kita juga mempunyai uh, organic waste, uh, uh, biodegradable organic waste and so on. However, plastik uh, uh, juga menyumbang lebih kurang 15% uh, dan nilai ini berubah-ubah dari setiap tahun tidak semestinya 15% setiap tahun ada yang 10% ada yang 20%. Jadi secara puratanya kalau kita lihat tahun 2020 ni lebih kurang 15% penjanaan sisa perbejal ni adalah daripada plastik. Berkaitan dengan sisa plastik daripada satu kajian yang telah dibuat oleh para penyelidik di Malaysia mereka mendapati Malaysia menyumbang Malaysia merupakan penyumbang terbesar pencemaran plastik di Asia selepas Filipina, Thailand, Indonesia and so on lebih kurang 8.8 juta tan plastik berakhir di lautan seluruh dunia setiap tahun plan tindakan malaysia ke arah sifar penggunaan plastik sekali guna 2018 sehingga 2030 iaitu karang masalah hadapan yang lestari ya telah pun dibuat oleh kerajaan banyak aktiviti atau program-program yang telah dibuat oleh kerajaan termasuklah pelan ini namun sampai sekarang didapati banyak cabaran dalam mencapai sasaran penggunaan sifar terhadap Plastik sekali guna. Uh, antara banyak cabaran yang dihadapi adalah mewujudkan kesedaran kepada masyarakat tentang penggunaan plastik sekali guna. Uh, setelah dua tahun plan ini uh, diperkenalkan, didap didapati penggunaan plastik semakin meningkat. Uh, dalam tahun 2018 dianggarkan satu perbandingan satu enam kilogram dan Uh, seperti yang saya katakan tadi 2020 it was 16.8 kilogram cuba bayangkan daripada 1.16 kg uh, just lah uh, dalam tempoh 2 tahun dia meningkat kepada hampir 17 kilogram so betapa banyaknya plastik yang kita gunakan setiap hari yang kita jana setiap hari ok uh, satu kajian juga menunjukkan 62% pengguna masih tidak membawa beg kita semula uh, recycling bag untuk uh, Uh, buat uh, di pasar raya dan sebagainya. Jadi is is really a big problem and even though walaupun kita mempunyai konsep 3R reduce uh, kurangkan uh, sisa pepejal, reuse, recycle and refuse. Tapi still we need a lot of encouragement. Uh, encouragement dan ini tidak berjaya setakat ini daripada data yang kita perolehi masih ramai yang membuang sampah merata-rata tempat. So it's becoming a very big concern in our country. Ini merupakan penghargaan penjanaan sisa plastik di seluruh dunia pada tahun 2018. Tuan-tuan dapat perhatikan bagi packaging, eh, pembungkusan plastik ialah penjumbang utama, eh, penjumbang, the main contributor. Iaitu packaging, eh kalau kita lihat uh, building construction electrical electronic adalah dia punya percentage dia 4.3 4.2 dan sebagainya uh, consumer products But banyaknya datang dari packaging nah uh. dan packaging ini dia melibatkan banyak polimer uh, dan polimer ini berasaskan petroleum seperti PP, ya, uh, polypropylene, polystyrene, uh, polyvinyl chloride dan, dan, dan sebagainya. Jadi dia tidak mudah urai, not easily biodegradable it takes longer time to biodegrade ada kajian menunjukkan dia mengambil beratus-ratus tahun eh 400 ke 1000 tahun untuk plastik urai ya to biodegrade so bayangkan plastik akan ada di muka bumi ini untuk masa yang lama So apa itu plastik? Secara uh, definasi dia ialah bahan sintetik atau separa sintetik yang menggunakan polimer sebagai bahan utama. Uh, kebanyakan uh, plastik dibuat daripada bahan kimia yang berasaskan bahan, bahan api fosil seperti gas asli dan petrol. Uh, saya, saya ramai yang tahu pasal ini. Dan banyak digunakan di uh, sektor pembungkusan, bangunan, eh, di mana mana pun kita boleh jumpa plastik because of the plasticity eh, yang membolehkan plastik dibentuk menjadi objek perbezaan pelbagai bentuk eh, we can use that to make any shape eh, uh, that we want dia ringan, tak lama flexible kan so it's, it's becoming, it becoming popular kan? dia sangat popular untuk masyarakat kita so polymer plastik yang saya sebutkan tadi dia datang daripada pelbagai sumber eh? contohnya polyethylene eh, daripada packaging eh, daripada packaging of plastics polyester ps tekstil eh, textile dalam tekstil industri banyak menggunakan polyester polimer jenis polyester dan juga eh, dalam packaging juga banyak menggunakan pet ya eh, polyethylene terephthalic eh, yang yang menjadi penyumbang eh, utama eh, dalam eh, pembuatan plastik polystyrene okey uh, PVC as yellow uh, building construction banyak menggunakan PVC okay. dan juga dicidin uh, styrene ABS uh, banyak digunakan dalam electronics otomotif okey uh, banyak menggunakan polyamide so these are the some of the example that uh, I would like to share uh, uh, yang ada di pasaran ya uh. sebenarnya ada banyak lagi polimer di pasaran Uh, yang digunakan oleh industri but these are the sound bahaya plastik so bahaya plastik ini uh, kita boleh kategorikan kepada tiga bahan yang utama iaitu pethylate uh, yang yang digunakan untuk melewakan plastik yang keras uh, lepas tu kita ada bisphenol A atau BPA bahan menjadikan plastik lebih keras tahan lama dan menghalang daripada pudar dan satu lagi yang popular juga PBDS, eh, polibrominated eh, eh, diphenyl eh, esters, esters. Eh, PBDS eh, menjadikan plastik kalis air eh, banyak kita gunakan dalam telefon bimbe, barang elektrik dan sebagainya. So ini merupakan tiga penjumbang eh, eh, utama eh, sisa toksik dalam plastik. Eh. Dan dia dia mempunyai kesan-kesan. Eh, setiap daripada bahan kimia ini ada dia punya kesan dia. Contohnya BPA dia mempunyai kesan kepada gangguan sistem sistem badan terutama pada kanak-kanak okay. dan juga ia boleh menyebabkan kanser dan diabetes, okay dan juga yang lain-lain. Dari segi terminologi terminologi plastik ini plastik ini terbagi kepada kepada tiga sebelahnya. Dia ada makroplastik, ada mesoplastik dan mikroplastik. So itu yang cuba kita nak bincang hari ini berkenaan dengan mikroplastik. sebelum itu kita juga perlu tahu apa itu makroplastik. Eh? So, makroplastik are larger, more than 20 mm. Plastik debris such as plastic bottles and so on. Lepas tu kita juga ada mesoplastik di mana dia punya saiz dia dalam lingkungan 5 hingga 10 mm. Dan apa yang kita nak bincangkan hari ini ialah mikroplastik di mana saiz dia boleh dikatakan 1 hingga 5 mm ya kecil ya ha tuan-tuan 1 hingga 5 mm a ia menjadi satu masalah dunia sekarang eh satu menjadi ancaman kepada manusia dan alam sekitar so secara definasi dia seperti yang saya katakan tadi saiz dia bila sebut mikroplastik saiz dia mestilah kurang dari 5 mm ha dia mempunyai banyak definisi, tapi secara uh, secara amnya para penyelidik menganggap bahawa uh, bila saiznya kurang dari 5mm plastik ni kita katakan sebagai mikroplastik. Sumber dia banyak. Eh? Sumber dia banyak daripada kosmetik sampai lah daripada proses industri pakaian dan sebagainya. Car, uh, debu tayar uh, tayar sampah plastik botol penyedul uh, macam-macam semua mengandungi uh, plastik yang paling penting yang kita nak bincang hari ni juga about microbeads yang banyak kita gunakan dalam produk penjagaan diri facial cleansers, scrubbers and all that. So Zara Micro ini berakhir di tasik air, tawa, sungai, loji rawatan municipal and so on dan akhirnya ke dalam air pipe so ini memberi kesan yang teruk, kesan yang agak bahaya kepada manusia. So inilah beberapa jenis mikroplastik uh, yang lazim uh, supaya uh, saya sertakan ini supaya memberi sedikit gambaran eh, apa itu mikroplastik, mana datangnya mikroplastik ini? Uh, pertama ialah daripada microbeads dan daripada scrub, daripada facial wash and all that. And we also uh, we have the detergent, eh, detergent yang kita gunakan di rumah untuk uh, mesin basuh and, noodles, eh, in uh, das, eh, uh, and uh, noodles in the form of pellets the tire does and noodles in the form of flake okay dalam bentuk serpihan dan juga dalam nanofibers uh, yang selalu kita sebut sebagai part uh, so inilah jenis-jenis mikroplastik yang uh, lazim kita temui So secara umumnya dia kita kategorikan uh, mikroplastik ini kepada dua. Satu ialah primer, satu satu lagi ialah sekunder. Uh, primer ini ialah microfibers from clothing, uh, microbeads and plastic pellets. Ya. Maknanya kita gunakan uh, secara mentah uh, sebagai bahan mentah. Uh, iaitu suatu produk yang kita gunakan sehari-hari. Bila dia menjadi sekunder, iaitu ialah bila plastik, mikroplastik ini hasil penguraian plastik, debris yang lebih besar. So this is from selepas kita guna, daripada water, water and soda bottle, fishing net, plastic bags and so on. So ini merupakan dua jenis, biasanya disebut oleh para saintis, whether it's a primer or it's a sekunder. So ini merupakan punca uh, ataupun sumber mikroplastik yang uh, terdapat di alam sekitar. Uh, saya cuba kategorikan uh, beberapa uh, punca dia. Sebenarnya ada juga punca-punca lain. Okey. Uh, pertama ialah loji rawatan air kumbahan atau uh, wastewater treatment plants. Uh. So mikroplastik telah dikesan dalam loji rawatan air kumbahan di luar negara. Uh, uh, dalam negara saya belum lagi lihat, eh, kita boleh lagi lihat uh, sama ada kajian telah dibuat atau tidak. Tapi di luar negara banyak kajian telah dilakukan. Uh, apabila uh, this wastewater treatment plants uh, did not perform well. Huh? Uh, so because the uh, when the treatment plant is did not perform well, dia uh, affluentnya ya, boleh ya, boleh dijumpai atau boleh terdapat mikroplastik di affluent dia. Seberapa so, kajian menunjukkan bahawa mikroplastik memang melalui proses penapisan di beberapa wastewater treatment plant. Uh, menurut satu kajian di UK, ya, sampel yang diambil daripada tapak pelupusan yang nak cemah kumbahan mengandungi purata satu zarah mikroplastik seliter. Uh, mereka menemui mikroplastik pakaian daripada affluent mesin basuh atau pun dia panggil clothing fibers from washing machine effluent. Satu lagi punca ialah cosmetic industry seperti yang saya katakan tadi uh, the microbeads and all that. Uh, uh, sebab ia sering ditemui uh, dalam pencuci muka, sabun tangan dan produk penjagaan diri. Uh, so microbeads ini uh, biasanya dia masuk ke dalam sistem kumbahan selepas digunakan. Dan ia terdiri daripada polietilena komponen biasalah. So, ada juga yang menggunakan poli dan lain-lain. saiznya yang agak kecillah, so dia terlepas daripada skrin rawatan di logi. Tapi dengan teknologi-teknologi yang ada sekarang, dia mampu eh, Teknologi yang ada sekarang mampu menyingkir mikroplastik ini. Cuma ada yang terlepas lah. Walaupun dia 99.9% uh, uh, dia boleh remove uh, from the screen, but still there are some micro uh, in the effluent. Another one is the plastic manufacturing. Okay, pembuatan produk plastik menggunakan butiran pellet resin. sebab orang banyak menggunakan pellet resin yang saya sebutkan tadi. So kadang-kadang ini tumpah uh, uh, tidak sengaja. Uh, dan kadang-kadang penggunaan dia pun tidak sesuai uh, sebagai bahan pembungkusan pun dia orang kan. lepas Pastu aliran keluar uh, terus dari loji pemprosesan uh, dia dia factory. Uh, semua ni masuk ke dalam ekosistem. Uh, perlu ada kajian uh, sebenarnya perlu ada kajian penyelidikan untuk industri dan syarikat tertentu yang menyumbang kepada pencemaran mikroplastik ini. Kita kita perlu ada kajian. Uh, apakah tahap mikroplastik yang keluar daripada industri? Seterusnya so, car and truck tires, ah, so wear and tear daripada tayar menyumbang dengan ketara pengaliran plastik dan juga pakaian yang saya sebutkan tadi ya from polyester, nylon dan sebagainya. Dan juga daripada industri perikanan dan juga daripada topeng eh. So kita sebab so kita banyak menggunakan what they call face mask nowadays right. Uh, from uh, this COVID-19, so uh, dia mengandungi topeng ini mengandungi polimer seperti polipropilena, poliuretina uh, dan lain-lain. So topeng uh, yang muka pakai buang ni boleh terurai kepada zarah yang lebih kecil uh, di bawah 5 mm yang muncul sebagai sumber mikroplastik yang baru. So ini merupakan beberapa punca satu, satu kajian mengenai pencemaran mikroplastik juga telah dibuat di, di Eropah. Ha? Ha? Mereka buat uh, bagi produk penjagaan diri dan kosmetik dan didapati facial cleaners ni uh, terdapat dalam effluent. Uh, terdapat dalam effluent. Dan uh, uh, daripada saiz 60 ke 800 mikrometer. Uh, saiz so dia beza-beza daripada uh, Shower gel, facial cleanser, and so on. So puncanya dia daripada polimer type, daripada PVC, PE, LDPE, and so on. So ini merupakan satu kajian mikroplastik di sungai. Kita kita baru baru ini tengah buat satu kajian. Apakah kajian yang telah dilakukan sungai, sungai-sungai di Asia ni, especially di South East Asia? di Filipina, di Indonesia, Thailand dan sebagainya. Dan hasil daripada penyelidikan kita, kita dapati ya, daripada scopus search, ya, results from the microplastic and river in combination fishing regions. Ya, ada lebih kurang 8 ya, publications ya, dalam scopus berkenaan dengan microplastic ini. Ya, terbanyak di China dan India. Ya. So inilah beberapa penerbitan mikroplastik di sungai. So that's why I was mentioning tadi yang mikroplastik ini sesuatu, sesuatu yang baru, yang baru start 5 tahun yang lepas dan banyak penyelidik atau researcher mula melihat mikroplastik ini apakah kesan dia dan sebagainya. So kita beralih kepada mikroplastik di sungai. So seperti yang saya katakan tadi, ia berasal dari uraian sampah plastik yang kita hasilkan setiap hari yang menjadikan potongan-potongan kecil. So hasil buangan effluent industri dan juga terdapat dalam produk-produk rumah tangga atau yang biasanya disebut sebagai microbeads. So kajian juga menunjukkan kebanyakan plastik di laut datang dari sungai. Mikroplastik ini bukan saja di sungai. Mikroplastik ada di laut, into ocean, in the soils, di udara pun di udara pun mempunyai mikroplastik daripada hair blasting daripada industri hair blasting and soil so plastik yang digunakan di sungai yang berdekatan dengan laut mempunyai kebarangkalian kalian yang lebih tinggi berbanding dengan sungai yang lebih jauh dari laut so ini memerlukan berapa punca mikroplastik di sungai seperti yang saya katakan tadi packaging industri, produk penjagaan kulit logi rawatan air sisa dan juga sisa pertanian seperti plastik mulch yang banyak digunakan di pertanian kan untuk menutup tanah so plastic is everywhere so these plastics after some time become microplastics So, satu lagi aspek yang saya nak share dengan tuan-tuan ialah mengenai identifikasi mikroplastik ini dalam sungai. Ia menjadi satu topik yang agak menarik di mana ramai pengkaji atau penyelidik cuba mencari teknologi-teknologi yang baru untuk mengidentifikasi mikroplastik dalam sungai. So, secara umumnya saya telah kategorikan empat, empat cara atau proses dia pertama ialah reverse sampling, so location is very important so where you want to do the location, the frequencies, and also the equipment, bottle dan sebagainya and the filtrations, so after that you do some filtration, gunakan 0.45 micrometer membrane filter lepas tu kita buat digestion, kita gunakan hydrogen peroxide, ferrous sulphide, dan kita panaskan dia dah lebih kurang dalam 75 degree Celsius. Lepas itu kita filter dan kita dapatkan mikroplastik. Dan we identify using the microscope atau gunakan FTIR. Ha. So ini menjadi satu uh, what they, what they call uh, debate ya yeah? in the in the scientific committees lah. sama ada ada tak teknologi teknologi yang yang tinggi lagi untuk identify ya yeah? this uh, mikroplastik dengan lebih detail. So kesan mikroplastik menjadi vektor bakteria, vektor bakteria patogen seperti E. coli, uh, P uh, which cause uh, diarrhea and typhoid. Mikroplastik contamination that carries pathogenic bacteria can infect the human body if unintentionally contaminated. Uh, itu satu uh, kesan yang uh, agak agak serius dan ramai yang telah buat kajian di luar negara. Yang kedua ialah mikroplastik memiliki ikatan terbuka di mana dia mudah mengikat eh, polutan seperti logam berat, eh, PHS, PCBs and all that. So dia akan membawa bersama-sama logam berat ini. So if katakan kita pergi mandi sungai dan sebagainya, kemungkinan kita, eh, no, badan kita uh, eh, terlekat mikroplastik ini bersama-sama dengan pulut seperti logam berat. so this is quite uh, alarming too so kesan uh, kesan mikroplastik secara ini uh, secara umumnya saya boleh klaskan seperti berikut uh. kalau tuan-tuan cuba lihat ni uh, daripada washing machine uh, uh, dia masuk ke dalam switch lepas tu masuk ke dalam sungai dan juga daripada transportation lori plastik bottle and all that that uh, the storm water dia masuk ke dulu lah ke dalam sungai dan semuanya masuk menerusi sungai dan akhirnya dia pergi ke ocean, ke laut. So apa yang kita buat dekat laut? Kita tangkap ikan, kita gunakan sebagai makanan dan sebagainya kan. Dengan table salt and all that. So kesan dia datangnya daripada meal eh, yang kita makan. Makanan yang kita makan nanti daripada laut. So ini secara secara umum je kita boleh nampak. Kesan, dia punya kesan yang bermula daripada, daripada rumah kita Sampailah ada sungai seterusnya ke dalam laut. So kesan mikroplastik kepada manusia, banyak kajian telah dilakukan di luar negara. Seperti yang saya sebutkan tadi, seperti BPA tadi, PBDS and all that. Ini merupakan beberapa kajian telah dilakukan dan ianya menunjukkan mikroplastik ini memberi kesan kepada kidney system, Uh, digestive system, uh, plus central barrier, know, our skin and so on. So uh, banyak lagi kah? kajian sedang dilakukan uh, uh, di Malaysia ni. Saya tak nampak berapa kajian lagi. So ini merupakan satu satu uh, area yang kita boleh explore uh, uh, di Malaysia. Microplastic dan kesannya terhadap badan air water bodies. So this is another paper yang kita tengah buat. Nah, sedang tulis sekarang ni. Actually, it has been accepted. Uh, Microplastics, the impact dia, of course, to the contaminated aquatic organisms and all that, uh, to the impact on health and all that. Yang penting ialah successive development of detection. So. Uh, masih lagi kajian-kajian dibuat bagaimana cara nak detect teknik detect detection itu semakin ayah, semakin tahun dia semakin meningkat banyak di negara-negara luar macam di Eropah telah menggunakan teknik-teknik yang tinggi lagi untuk detect dia benar -benar mikroplastik dan sebagainya dan kajian sudah dilakukan and also gradual improvement of removal macam mana nak menyingkirkan mikroplastik ini daripada air. So banyak kajian pun sedang dilakukan sekarang daripada lima tahun yang lepas. So ini merupakan beberapa contoh yang saya nak sharekan kepada semua mikroplastik di sungai Skudai Tebrau. Di sungai kita telah ada mikroplastik. Ini daripada kajian Sarijan, merupakan penuntut di UTM tahun 2018 mereka telah membuat kajian dan mereka mendapati ada mikroplastik di sungai Skudai Tebrau. Tuan-tuan ha. boleh lihat dia saiz dia ha. lebih kurang 1000 ke 5000 mikrometer, lebih kurang 1 mm ke 5 mm dia saiz dia. Ah ha. dia tinggi agak 60% daripada saiz partikel yang ditemui adalah di antara 1 uh, hingga 5 mm. Ah ha. dia dia mempunyai berbagai bentuk fragmen ah leather fiber and also dalam bentuk film ah ini satu lagi yang penting iaitu mikroplastik dalam ikan okey ini satu-satunya kajian yang telah dilakukan oleh UTM okey ah, sarijan juga ah, tahun 2019 Okay, ah, mikroplastik telah dijumpai di dalam badan ikan. Okay, ah, di Eh, sekudai river, ikan-ikan ha, seperti telapia, ikan puyuh, catfish dan sebagainya mereka telah mengkaji, mereka menangkap dalam 60 ikan eh, seperti yang saya sebutkan tadi dan mereka mengkaji dalam perut ikan ni ada eh, mengandungi mikroplastik ha, ini dia punya saiz dia, dalam 1 ke 5 mm ha, agak besar, eh. 1 ke 5 mm mikroplastik ada di dalam perut ikan So cuba bayangkan tuan-tuan kalau sekiranya kita makan ikan apa kesannya kepada badan kita. Mikroplastik di Sungai Kuap eh, atau Maung eh, Waterfront Puterang Kuching yang di baru dilakukan eh, pada tahun 2020. Eh, dan banyak sampel-sampel eh, yang telah diambil di mana dia mengguna, mengandungi microbeads, eh, filaments, eh, fibers dan sebagainya. Eh, banyak eh. eh dalam sampai 137 sampel uh, sample microbeads have been uh, collected. Ah mikroplastik di Sungai Dungun di Terengganu. Uh, ada kajian. Uh, maknanya ramai penyelidik ya uh, telah mula membuat penyelidikan di sungai sekarang berkenaan dengan mikroplastik. Okay, so penyelidikan mikroplastik di sungai menjadi satu topik yang hangat eh. 10 tahun yang akan datang ni saya rasa akan menjadi sesuatu yang kerajaan Malaysia akan tumpukan perhatian di mana polypropylene, eh, polyacrylonitrile and rayon were found eh. metal such as eh, arsenic, zinc, copper and ferrum all and, and, also aluminium hall are found within the MPC in the terms of uh, uh, microgram So kesan mikroplastik di sungai, eh, As you all know, sungai sebagai sumber, sumber air uh, pun terancam sebab kerosakan kepada logi rawatan air dengan meningkat liang-liang yang terlibat dalam proses penapisan dan mengurangkan efisiensi ini, rawatan. Banyak kajian di luar negara uh, uh, mendapati bahawa ada mikroplastik di water treatment plant. Uh, bukan wastewater treatment plant, di water treatment plant dan ini merupakan satu area yang kita boleh explore di Malaysia. Adakah mikroplastik terdapat di water treatment plant di Malaysia? So ini merupakan satu kajian yang kita perlu lakukan. Okey, so ini merupakan slide terakhir saya. Okey, apakah yang kita perlu lakukan? Yang penting saya rasa inilah uh, slide yang paling penting untuk kita apa yang kita perlu lakukan macam mana kita nak mengurangkan mikroplastik uh, daripada alam sekitar daripada sungai okey uh, kita kita ada banyak cara ada uh, sebenarnya ada banyak cara kita boleh mengurangkan penggunaan plastik dalam kehidupan seharian kita uh, so peranan industri ya, uh, dan juga kempen mesra alam ha, uh, penggunaan plastik walaupun kita saya masih lagi ingat semasa saya buat PhD ya di Newcastle upon time pada tahun 2003. Pasaraya di sana telah mengamalkan no plastik. Itu tahun 2003-2004 saya rasa. Bila saya pergi ke pasaraya, saya nampak tidak ada plastik yang dijual di pasaraya. Maknanya pengguna kena bawa dia punya container atau plastik eh, semasa membeli-belah di pasar raya. Ha. yang telah dilakukan 2000 eh, apa tahun, you uh, going to be 20 years eh, dekat dekat Eropah dan kita telah mula buat beberapa tahun lepas tapi ya uh, seperti yang saya katakan tadi uh, tidak banyak perubahan uh, yang berlaku uh, uh, betapa pentingnya menjaga alam sekitar kesedaran eh kesedaran betapa penting menjaga alam sekitar ini perlu ada pada setiap rakyat Malaysia dan kita boleh share apa kalau tuan-tuan mempunyai pandangan dan sebagainya kita boleh share kemudian saya rasa itu saja saya punya pembentang hari ini terima kasih Terima kasih diucapkan kepada Prof Prashri. Atas perkongsian menarik sebentar tadi. Banyak maklumat baru yang kita dapat hari ini mengenai mikroplastik. Kita dapat mengetahui jenis-jenis dan sumber mikroplastik ini kesan kepada alam sekitar dan juga manusia. Dan 15% daripada sisa pepejar di Malaysia adalah plastik menurut uh, Prof. Shri tadi yang mana adalah merupakan penyumbang terbesar kepada pencemaran plastik di rantau ini. Betapa seriusnya masalah plastik ini sekarang. Jadi marilah kita teruskan sesi kita ini dengan menerima soalan-soalan daripada penonton. Okay, soalan pertama. Okay, soalan Soalan pertama, apa pendapat prof berkenaan isu mikroplastik ini dengan isu akta persekitaran yang kita guna pakai pada hari ini? Adakah masih relevan atau just perlu menilai semula isu effluent dan influent dan effluent yang dilepaskan ke sungai dan laut since technology and development are grow with the time. Soalan ni daripada Mazni Matzin, mungkin dari mana saya tak apa, apa pasti ni Mazni Mazin okey Prof okey terima kasih Mazni atas soalan tadi okey it's a great question okey uh, cuma uh, adakah masih relevant atau just perlu menilai semula influen dan effluent uh, kita masih lagi di peringkat awal kajian mikroplastik ini uh, di persekitaran terutamanya di sungai ya uh, di Malaysia ni seperti yang disebutkan tadi, uh, mikroplastik telah dijumpai ya di sungai dan juga di banyak tempat. Uh, saya rasa uh, uh, akta yang uh, akta persekitaran yang kita gunakan pada hari ini perlu diteruskan, perlu diteruskan dan cuma mungkin uh, kita boleh menambah baikkan lagi uh, akta tersebut dengan uh, include uh, dengan include uh, isu pasal mikroplastik ini. Sebab uh, isu ataupun polisi polisi mengenai mikroplastik ini uh, uh, sampai sekarang lagi belum uh, dibuat oleh kerajaan uh, dan kerajaan actually sedang menunggu kajian-kajian uh, tempatan, kajian-kajian uh, tempatan uh, untuk membuat satu keputusan uh, sama ada ianya perlu dimasukkan sebagai satu akta persekitaran. Uh, uh, dan uh, saya rasa dalam sedikit masa lagi bila kajian-kajian ini, ini telah selesai. Contohnya contohnya dah dalam tahun 2018 ada kajian yang menunjukkan uh, di Malaysia ni uh, terdapat mikroplastik dalam najis manusia. Ha, so uh, kerajaan mengambil serius uh, mengenai perkara ini dan uh, kajian uh, sedang dilakukan. Saya rasa dalam sedikit masa lagi kerajaan akan memberi tumpuan yang lebih berkenaan dengan mikroplastik ini. Terima kasih. Saya harap ianya menjawab. Okey, terima kasih Prof. Uh, Okey, sekarang uh, soalan daripada Dr. Nurhayati Muhammad Nur. Uh, hi Prof, terima kasih di atas topik yang sangat relevan pada masa kini. Negara Eropah di dalam usaha untuk mengurangkan dan ban penggunaan mikroplastik dalam produk penjagaan diri. Sejauh mana pendekatan Malaysia ke arah pengurangan penggunaan mikroplastik di dalam industri kosmetik di Malaysia? Okay, Pak. Thank you, uh, Nora Hayati. Uh, it's a big question too. Okay. Seperti yang saya sebutkan tadi, banyak uh, negara Eropah telah ban penggunaan lah, guna mikroplastik dalam uh, cleanser and all that uh, dalam uh, cosmetic products and all that dan uh, kebanyakan uh, cosmetic products pun kita import kita import dari luar negara dan uh, itu yang saya sebutkan tadi ya uh, pendekatan Malaysia Malaysia sekarang sedang uh, menunggu dan lihat eh, menunggu dan lihat apa kesan dia kepada uh, kepada manusia dia di Malaysia ni, So yang paling penting ialah apa kesan dia kepada manusia walaupun banyak kaji yang menunjukkan kesan uh, mikroplastik ini banyak kepada manusia. But uh, like I said just now, we are still uh, waiting and seeing uh, uh, apa pendekatan mana yang kita, uh, kita boleh buat. Tapi cara untuk mengurangkan kalau sesakana ban huh, uh, what they call uh, uh, products and cosmetic products and all that I think it's not possible now because uh, even plastik eh uh, uh, bukan saja mikroplastik plastik pun macam saya, saya tadi merupakan satu masalah yang agak besar yang belum diselesaikan lagi kan uh, apa yang lagi uh, uh, bila kerajaan nak uh, lihat mengenai mikroplastik. tapi yang uh, penting uh, yang penting ialah kita kurangkan plastik penggunaan plastik dan mungkin mungkin pada masa akan datang uh, kerajaan boleh lihat boleh sama ada, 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 ada nak mengurangkan uh, atau ban penggunaan mikroplastik dalam produk penjagaan diri uh, but, uh, but for now there is no uh, law or rule saying that they going to ban mikroplastik uh, in Malaysia Soalan pada Mazni Ma Mazin Ma Prof boleh ambil? Boleh ambil? Boleh ambil? Okay. One more, apa pendapat Prof berkenaan mikroplastik in aquaculture organism? Since as we know aquaculture industry is one of the sector which using plastic based materials. Adakah ini salah satu saluran mikroplastik rich to human once they eat that aga, uh, organism? Bolehkan yeah. Prof? Ya, kan? ya, thank you Mazni for the question. Betul, uh, saya setuju dengan uh, pendapat Mazni bahawa uh, cuma kita kena buat satu kajian uh, sektor aquaculture ini bagaimana uh, sektor industri ini berapa banyak uh, plastik yang digunakan oleh industri ini dan adakah uh, mikroplastik ini uh, terdapat dalam Uh, ikan eh, yang kita benda di aquaculture industry. I think research uh, must be done to confirm whether there is uh, cases on this. Uh, seperti yang saya sebutkan tadi, memang cases di, di sungai sekudai kita dah nampak tadi eh, uh, ikan yang kita tangkap tu uh, mempunyai mikroplastik dalam perut dia jadi kemungkinan besar. Eh, I will say kemungkinan besar, the chances are very high that uh, dalam uh, aquaculture industry pun aa uh, dia ya, uh, mempunyai penggunaan plastik yang banyak tapi kita kena lihat eh? kita kena lihat there uh, are cases uh. is there any cases bagaimana cara mereka uh, membela uh, what they call ikan eh? membela uh, ikan eh? di dalam sektor aquaculture ag and all that how much uh, plastic are being used uh, uh, what type of plastic they using and all that so sedikit kajian perlu dilakukan sebelum kita come to this conclusion Okey soalan daripada Iman Zul seterusnya soalan saya mungkin tak berkaitan dengan mikroplastik tapi apa pendapat Prof berkenaan isu penggunaan plastik pakai buang seperti di grocery store bagi timbang berat vegetable dan mungkin boleh mulakan inisiatif penggunaan reusable bag sendiri bagi menimbang item-item item tersebut seperti yang dibuat oleh beberapa grocery shop di US. Yes. yes, that is that is uh, certainly true. Uh, I I like the way that that's why I uh, I was I was uh, inform you just now. Deka deka negara-negara Eropah dan sebagainya di UK kan dulu kan mereka tidak gunakan plastik. So they must uh, use their own bag, the reusable bag sendiri. Mereka kena bawa bag sendiri. So yeah, I think it's good eh, kalau kita timbang fruit and all that uh, Sekarang uh, baru semalam bila saya pergi ke Pasar Raya Saya nampak ramai yang gunakan uh, uh, plastik untuk timbang eh, berat fruit, veggie, tables and all that So uh, we can do that We can do that Kita letak kan uh, So kita jangan gunakan uh, plastik bag Lepas tu kita timbang dia kan. That can be done. Okay. But we are, we are starting slowly with uh, what they call no plastic bag. But I can see that they are using uh, bags untuk uh, timbang bread, uh, fruit and vegetables saja. Thank you. Okay soalan daripada Dr. Cindy. Adakah kajian aktif dijalankan di Malaysia berkenaan dengan ancaman mikroplastik terhadap proses rawatan air di Malaysia? Okay, thank you Cindy. Uh, sebenarnya uh, ini merupakan kajian yang kita uh, kita sedang teliti ya untuk buat kajian uh, mikroplastik di uh, rawatan air. Ya. Uh, Uh, so far so far apa yang kita nampak uh, ada ada beberapa uh, mikroplastik ya uh, yang terdapat uh, sebelum dia masuk ke screen dan sebagainya after the screen i think is uh, already reduced uh, so much uh, 60% and all that and after the few step uh, or process and all that i think around 98 uh, or 99% telah kurang uh, so far saya, saya belum lihat lagi uh, kajian aktif berkenaan dengan uh, mikroplastik yang terdapat dalam proses rawatan air di Malaysia. Uh, banyak lagi kajian perlu dilakukan. Uh, tapi di luar negara banyak kajian mereka telah lakukan dan mereka mendapati ada mikroplastik uh, di uh, water treatment plant. In the process of water treatment plant. Okey, ini ada lagi satu soalan daripada tak tahu siapa daripada GSRF uh, Water Security Hub Malaysia Laboratory. Hi Prof, adakah terdapat polisi di peringkat kerajaan untuk menilai impak mikroplastik ini kepada alam sekitar? Okay. Okay. Ini merupakan soalan yang baik. So, uh, saya pun cuba untuk bawa masalah ini kepada pihak kerajaan, uh, kepada KASA dan DOE uh, untuk uh, untuk lihat balik eh sama ada is there any policy on this setakat yang saya saya tahu tidak ada polisi yang khusus secara khusus mengenai mikroplastik. dia ada uh, polisi-polisi lain secara general on plastik and so on but not uh, particularly on the uh, microplastic it, itself so saya rasa kerajaan patut uh, mengambil uh, inisiatif and explore on this and I think there's a possibility to come up with a policy on this but sebelum itu that's why I say kita perlukan kajian kita dalam peringkat kajian sekarang banyak kajian tengah dilakukan saya rasa kita banyak baru mula dalam tahun 2018 eh. uh, dan I think we still have to go eh. we still have uh, to do a lot of things eh, to come up with the data before we can convince the government to come up with a policy Okey soalan daripada Hidayat Hussein. Selamat petang Prof, apa pendapat Prof mengenai Great Pacific Garbage Patch? Adakah bakal berlaku di kawasan Malaysia? Okey. Great Pacific Garbage Patch. So saya, saya rasa ya ya ini ini yang berlaku kan bila bila kita lihat berkenaan dengan uh, sisa plastik yang kita import. You remember? Uh, saya ingat dalam tahun 2018, banyak plastik yang kita import. Eh? Uh, saya rasa dalam 600 juta tan plastik yang kita import dan ia menjadi isu yang besar. Eh? Uh, so, uh, uh, itu yang uh, actually we don't want that. Eh? We, we don't want that this area menjadi uh, garbage patch, right? Uh, so uh, harapnya kita harap yang ini tidak akan berlaku di Malaysia lah. Eh. Saya rasa kerajaan dah menyedari mengenai perkara ini yang yang uh, kita import pun dulu eh, untuk uh, I think plastik dari import from Australia and all that. Now I think we stop already. Eh. I think from 2018. I think that's a big mistake that the government made lah. But I think the government already realize this uh, and they want to I think they if they want to continue with that. I think we won't be lah. We won't be. Sekiranya, eh, sekiranya kita mengubah kita punya sikap, you no? know, lifestyle and, and, all that. Dan pastikan kita kurangkan pembuangan plastik di mana telah tempat terutamanya di laut. Okay, soalan daripada Dr. Maria. Hi Prof, Apakah ada treatment sistem atau teknologi untuk membuang atau remove mikroplastik dari sistem olahan air atau air sisa? Okay, thank you Maria for the question. Okay, uh, treatment sistem teknologi uh, untuk membuang mikroplastik dalam sistem olahan air uh, atau air sisa seperti yang saya sebutkan tadi. Uh, sekarang kita tidak mempunyai data menunjukkan mikroplastik ya, ada di uh, wastewater treatment plant uh. especially uh, sewage treatment plant tapi uh, data dari luar negara seperti yang saya sebutkan tadi uh, banyak uh, kajian di luar negara terutama di Eropah dan Britain mengatakan terdapat mikroplastik dalam wastewater treatment plant uh, dan uh, teknologi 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 yang dicadangkan yang dicadangkan oleh mereka ialah of course there is a uh, the primary treatment the initial treatment can remove around uh, 40 50% then go to the secondary and tertiary treatment they using membrane now uh, so teknologi membrane telah banyak digunakan di luar di luar negara untuk uh, membuang uh, microplastic uh, sepenuhnya 100% Because even though after the initial uh, primary and secondary treatment, uh, um, so, so they are still uh, very uh, low level of micro, uh, what they call plastics are there, mainly really from microbeads. Uh, um, they are using now, they're looking into the possibility of using uh, membrane technology uh, to remove that because here, the Lapas, they put a screen. Uh, dapat dalam lama biosfera rimoklan. So untuk so, untuk solar ini, so I will say teknologi yang ada sekarang ialah dalam biosfera rimoklan. So we need to use membrane untuk MBR, maybe membrane, membrane bioreactors and all that uh, Is being investigated lah uh, in uh, many countries and there are some successful ones. Okay, soalan seterusnya daripada Norizan Kailan Adakah efluen dari industri plastik mengandungi amonia nitrogen? Okey. Uh, so ini bergantung eh. Uh. Ini bergantung kepada what type of plastic that industry is going to uh, produce. Macam saya katakan tadi kan kita mempunyai banyak industri daripada uh, Automotive industri ya, uh. daripada uh, electronic and all that lah. So yeah. Ia bergantung uh, kepada uh, what they call the follow industry plastik eh? um, Sofa ada juga ada juga daripada kajian yang dilakukan di luar negara uh, ada sedikit amonium nitrogen daripada dari industri plastik dan punca ini datang dari mana uh, we need to analyze uh, what type of plastic are producing and all that is there some some small amount of ammonium nitrogen so there. okay, so i'll is to the from fumus. roughly, would there be, or is there a rapid measurement of microplastic? okay, uh, now, now uh, we found out that, okay, the raman, uh, raman uh, microscopy is the best now to measure the microplastics. So, uh, even though without the uh, optical microscope and all the FTIR and all that, a lot of people now, recently, when I go through some of the papers, I've seen many are using uh, uh, Raman uh, microscopic analysis. So, they use that equipment to analyze, and it's fairly accurate to measure that. So, I would say that right now they're using that, but uh, still, a lot of uh, what they call research is going on to see whether there's a Rapid measurement, but there's no, uh, rapid measurement means, uh, we want to identify, uh, uh, identify, uh, uh, microplastic you need, you need to use microscope or FTIR, and all that. So, so far, there's no, uh, rapid measurement, but, uh, in terms of, uh, whether there's, uh, no, because it's 1 to, uh, 5 mm, you can. You can visually uh, look into using microscope, microscope, okay? but if you want to go further inside, then you need to use other type of equipment and all that, but uh, but I'm not sure what what do you mean by rapid measurement. Uh, uh, if you just want to look uh, the number of plastics and all that, you can do that. Just do a quick, uh, rapid uh, uh, filtration process. I tadi, and we microscope and we can count the number of uh, microplastics easily. but if you want to go further down, then you need to use high uh, sophisticated uh, microscopes. Okay, soalan seterusnya. Banyak soalan untuk Prof Sri hari ini. Okay, daripada Eddie Wong. Hi Prof, how you look at the organic membrane which is also some kind of plastic, uh, plastic especially our household household filter. Would it impact our filter water at home? Okay, I think high Okay, so uh it's a, it's a great question, huh? So organic membrane, which is also some kind of plastic. Yeah, even even in my house, also we are using membrane, right? For the water filter, will it impact our filter water at home? So far, there's no study uh, because the the membrane is uh, they, are, they are using uh, uh, it's not like uh, uh no producing the micro plastic unless we throw that into the rivers, no? We throw that into the rivers after we use the membrane so there's a possibility you know you go to the uh, uh, what you call sungai uh, uh, but will it impact our filter water at home uh, is no so the, my, my answer is no for that so don't worry that uh, you know once you filter that even though you want to use the membrane which is uh, a kind of plastic but uh, there's, a, there's a no study and no old no uh, shows that uh, it will infect the water at home Let's use the membrane itu, throw away That is the problem Thank you Okay Prof Kita ada uh, lagi tiga soalan Terakhir uh, Daripada Muhammad Anwar Hi Prof, terima kasih atas perkongsian sesuatu yang mungkin baru bagi setengah kita namun ia amat menggusarkan kita saya ingin mendapat pandangan yang lebih dari prof tentang sejauh mana kempen kesedaran yang lebih berkesan untuk meningkatkan kesedaran umum tentang permasalahan yang dibangkitkan itu yang saya sebutkan tadi okey uh, banyak kempen uh, yang telah dibuat di di Malaysia ni Uh, Masalah uh, yang mana plan eh uh, plan kalau uh, tu juga uh, uh, sifar penggunaan plastik sekali guna uh, 2018 hingga 2020. So itu merupakan satu plan tindakan oleh kerajaan Malaysia. Jadi saya rasa apa yang penting ialah kesedaran uh, bagi setiap individu uh, kita uh, betapa pentingnya menjaga alam sekitar itu perlu ada di setiap diri ya uh, di setiap rakyat Malaysia. Baru baru kita boleh selesaikan masalah ini. Kita kita dekat Malaysia ni bila bila ada isu aja, baru kita, kita lihat macam mana cara kita nak mengurangkan. Ha, bila ada isu saja. Bila tidak ada isu kita dah tidak buat bagus So, cuba apa yang saya nak katakan ialah kesedaran itu sentiasa kena ada. Ha, kita boleh buat pelbagai kempen, okay, plan tindakan dan sebagainya. Yang penting ialah Setiap indi dulu kena ada, kan? kena ada dan uh, saya rasa kerajaan uh, uh, tengah buat uh, saya tak katakan kerajaan tak buat, banyak uh, banyak langkah-langkah telah dibuat oleh DOE, KASA dan sebagainya. Cuma dia punya keberkesanan itu sampai sekarang tak berapa, uh, tak berapa nampaklah seperti yang saya, saya sebutkan tadi. Uh, cuma lepas pandemik ini saya harap, uh, harapannya ialah selepas pandemik ini rakyat Right, menyedari. Ha, satu lagi yang saya nak share ialah masa masa pandemik ini kita nampak bahawa penggunaan plastik dah berkurang kan? Ha. Ha. di sungai. ya ha. di sungai. Ha. okay, bukan di, di Tapi di, di rumah dah bertambah kan. Kita, kita tapau kan. Kita bungkus makanan dan sebagainya. Ha, sisa plastik itu tak banyak. Tapi kalau dekat sungai ya, mungkin disebabkan oleh uh, rekreasi and all the people uh, going you know, uh, to these places and all that. So, ada sedikit banyak ha? Eh? sebanyak tapi ya uh, apa dari berapa yang saya dapat dari kajian ya? Eh? setakat ini saya, saya, boleh nampak lagi 2022 uh, atau 2021 kalau ada kajian lagi uh, ni boleh kita kita boleh confirm kan lah, macam mana ada ke pandemik ini ha? Eh? Uh, mengajar kita sesuatu dengan live pasti ini jadi uh, uh, saya boleh katakan itulah uh, kesejaran kita berkata ini yang kita perlu ada pada setiap minggu Kalau setiap minggu tu uh, dapat uh, uh, nyawa, uh, cabaran kerja, pasti semua rakyat Malaysia akan uh, menikmati uh, kehidupan yang lebih baik. Okey, seterusnya soalan kedua terakhir daripada Muhammad Nordin. Terima kasih Prof, pencerahan yang cukup baik. Kajian-kajian asas sudah membuktikan wujudnya mikroplastik dalam badan air. Apakah boleh ada akta untuk memberhentikan kegunaan plastik secara serta-merta? Ini, ini yang uh, ramai dan juga ramai badan NGO kan, uh, telah uh, sering kali ya membawa isu ini kepada kerajaan supaya kita kena ban itu ban ini ya so you know uh, ban is something you see that's why I was mentioning apa sebenarnya mah plastik plastik ialah untuk kegunaan kita kan uh, for our well being for our well being semua yang ada dalam dunia ini yang kita cipta ni untuk well being yang penting macam mana kita gunakan macam mana kita gunakan alat tersebut uh, Cuba bayangkan kalau tak ada plastik Dalam dunia ini Cuba contohan Bayangkan kalau tak ada plastik dalam dunia ini Sebenarnya plastik dicipta Untuk our well-being right For all well-being Untuk uh, kesenangan kita kan, Kalau kita nak ban eh, Kalau kita kita buat satu akta Memberhentikan penggunaan plastik Secara serta-merta Serasa itu uh, Mungkin tidak akan terjadilah eh. So kita kena buat atau kita buat, kena buat kajian, kita kena cari alternatif untuk plastik. Apakah alternatif dia? Contohnya bioplastik contohnya kan banyak menggunakan bioplastik dan nah, cara hidup kita itu kita, kita, kita ubah cara hidup kita kan ha, tidak macam contohnya tidak penyedut minum plastik guna semula betul minuman ha, tapau guna bekas sendiri kan. Semua oh, ya. macam-macam, so, macam-macam eh. kita boleh lakukan So kalau kita nak berhentikan penggunaan plastik secara betul Saya rasa mungkin benda ini tidak akan terjadi Okay, sebab ia akan terdengar eh. From Kebayangkan eh. Masyarakat kita So we need to find alternative We need to find alternative Untuk gantikan plastik Slowly, gradually, I think we can replace plastic with other materials which is environmentally friendly. So we must look into that rather than banning the plastic. Okay, soalan terakhir Prof daripada Nur Izzati binti Ismail. Hai Prof, pada pandangan Prof, apakah langkah, apakah langkah yang paling utama untuk educate people regarding this matter? Thank you. So, thank you Norizati for the question. Ini yang saya sebutkan tadi. Yang paling penting ialah change our lifestyle. We need to change our lifestyle. Can we can we live can we live without plastic? Yes. So we must say yes. So that lifestyle kita kena tinggalkan. Tapi contohnya contohlah kita minum banyak, minum minuman berkarbonat yang mengurangi uh, plastik dan sebagainya. Adakah kita sanggup uh, tinggalkan tablet itu? Okey. Uh, ataupun jangan gunakan beg plastik apabila membeli belah dan sebagainya. Kan? Nah, saya tak saya tak katakan tak ada tapi ramai yang mula menggunakan sekarang kan. Ha, saya rasa ramai yang mula menggunakan plastik. Okey. Ha. Nah, Okey dan satu lagi yang menjadi masalah ialah penggunaan plastik sekarang masa pandemik ini. Uh, when you order for food uh, eh, from Grab and all that, they're using a lot of plastic, right? So that one also is there. But hopefully after the pending over, we, we must realize lah. Or, oh, we, oh, we don't order, kita masak sendiri di rumah, contohnya kan. Okay, so ini, this is all about lifestyle, okay. Lifestyle not using plastic. So if setiap orang di Malaysia ini mempunyai kesedaran itu, saya rasa satu hari kelak, we don't use plastic anymore. We go to other alternative. Plastik. So I think that's the only thing if you ask me apa langkah, langkah yang paling utama ialah lifestyle. Change your lifestyle. So you need to change your lifestyle. And and for me also. Thank you. Okay, Prof. Terima kasih. Uh, terima kasih lagi. Uh, terima kasih sekali lagi kepada penceramah kita, Prof. Sri, kerana sudi meluangkan masa berkongsi mengenai mikroplastik hari ini. Uh, jika masih terdapat soalan, uh, boleh menghubungi prof. Shri untuk perbincangan lanjut Nanti kita akan share maklumat prof. di uh, FB Semoga kita semua dapat memainkan peranan untuk mengurangkan penggunaan plastik dalam kehidupan seharian kita Kerana ia akan menyumbang kepada pencemaran mikroplastik Terima kasih juga diucapkan kepada semua yang sudi menonton siri webinar hari ini Terus kami ikuti page Facebook kami GCRF Water Security Hub Malaysia Collaboratory untuk webinar seterusnya. Sampai kita berjumpa lagi di siri yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Prof, terima kasih semua.